Hello, hello, hello. Okay, baik. Salam sejahtera kepada semua murid tingkatan 1 SMK Bakong. Hari ini bersama dengan saya, Cikgu Terry. Dan hari ini kita akan belajar masih lagi topik dalam bab 3 iaitu proses reka bentuk. Okay, kita lihat kepada standard kandungan. Standard kandungan pembelajaran kita iaitu 3.1 Project Brief. Standard pembelajaran iaitu 3.1.4 menyaring maklumat dalam projek brief dan 3.1.5 mengaplikasikan projek brief dalam bentuk jadual dan lakaran. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah murid dapat menyaring maklumat dalam projek brief dan mengaplikasikan projek brief dalam bentuk jadual dan lakaran. Okey, kita lihat kepada standard pembelajaran 3.1.4 lebih dulu, iaitu menyaring maklumat dalam project brief. Okey, maklumat yang kita telah senarai semakkan dalam penyata masalah sebelum ini. Okey, maklumat ini akan disaring untuk memudahkan pengurus projek dan mereka bentuk melaksanakan tugas mereka. Okey, siapa dia pengurus projek? Ataupun kita sebut dia, ataupun dikenali juga sebagai project manager. Baik, pengurus projek ialah individu yang bertanggungjawab di dalam melaksanakan proses project brief. Okay. Dan dia juga bertanggungjawab terhadap kos dan kualiti yang ditetapkan dan memastikan kelancaran projek dilaksanakan mengikut masa. Okay. Baik. Seterusnya kita lihat kepada jadual maklumat project brief. Okey, ada 7 semuanya kriteria yang kita perlu senaraikan. Yang pertama ialah fungsi. Okey. Contoh fungsi, contohlah kalau saya nak hasilkan barang seperti bakul contohnya. Jadi fungsi bakul adalah untuk membawa barang-barang serbaguna contoh. Jadi saya kena letakkan pada catatanlah fungsi barang ataupun produk yang saya nak hasilkan ataupun contoh dia macam ni jam. Contoh fungsi jam ialah untuk menghitung masa, mengira waktu, menentukan waktu kan. Okey. Itu contoh fungsi. Baik, kriteria yang kedua ialah persembahan. Okey. Untuk persembahan, contoh bakul tadi dalam catatan saya kena kata dia ada pelbagai warna, kemudian saiz dia, adakah dia besar, kecil, mudah disimpan ataupun mudah boleh diubah sesuai dan sebagainya. Okey, seterusnya ialah tujuan pasaran. Tujuan pasaran ialah sasaran pelanggan kita, kepada siapa kita nak hasilkan produk itu. Contohnya suri rumah. Jadi saya kena catatkan di sini tujuan pasaran saya adalah untuk suri rumah ataupun pengguna lain yang berminat. Okey, seterusnya kuantiti. Kuantiti merujuk kepada berapa unit yang saya boleh hasilkan dalam sesuatu masa. Okey, contoh kalau saya kata 100 unit untuk fasa yang pertama, saya kena letak dalam catatan 100 unit fasa pertama. Okey, kemudian yang ke 5 iaitu style dan gaya. Okey, style merujuk kepada bentuk ataupun gaya produk itu, iaitu bentuk asas geometri. Contoh dia macam ada kedai berbentuk bulat, segi 4, segi 3 dan sebagainya. Kemudian saiz dia, adakah dia besar, kecil ataupun sederhana. Kemudian berat dia, adakah dia ringan, berat dan adakah dia mudah dibawa ke mana-mana. Dan adakah bentuk dia boleh diubah saiznya. Jadi semua ni kita perlu catatkan dalam kriteria gaya. Okey, seterusnya ialah kualiti. Adalah adakah produk yang kita nak hasilkan tu berkualiti tinggi. Kita kena catatkan lah. Contoh, dapat membawa barangan tidak melebihi 15 unit bersaiz sederhana dengan anggaran saiz barang 10 cm darab 8 cm darab 10 cm dan memenuhi piawaian kualiti yang ditetapkan oleh SIRIM. Okay, semua ini kita perlu catatkan. Ini merujuk kepada kualiti produk yang kita nak hasilkan.
Dan seterusnya ialah kos. Kos ialah perbelanjaan untuk kita hasilkan produk itu. Jadi di sini ada dua kos, iaitu yang pertama kos minimal. Kos minimal kita tentukanlah jumlah paling minimum yang kita nak, kos yang paling minimum untuk yang kita nak gunakan untuk hasilkan suatu produk, dan juga kos maksimum. Contoh di sini kita letak kos minimum RM15 dan kos minimum RM20. Jadi dia tak boleh kurang dari RM15 dan tidak akan lebih daripada RM20. Dan untung seunit barang yang kita sasarkan ialah RM10 seunit. Jadi kalau seunit barang kita keluarkan dengan jumlah kos sebanyak RM20, jadi kita nak untung RM10, jadi harga jualan kita mestilah harga kos RM20 tambah dengan sasaran untung yang kita nak, iaitu RM10 tambah dengan 10 sama dengan RM30. Jadi harga jualan kita mestilah RM30. Okey, seterusnya ialah jangka masa. Jangka masa merujukkan jangka waktu ataupun jam yang kita gunakan untuk menghasilkan sesuatu produk. Berapa tempoh masa untuk kita hasilkan sesuatu produk. Dan juga tempoh masa dan boleh dibuat penambahbaikan dari masa ke semasa. Kalau dalam sebelum ni 40 jam, mungkin kita boleh cuba buat penambahbaikan, jadikan 30 jam untuk satu produk. Jadi semua ni kita perlu catatkan ya dalam dalam jadual maklumat project brief. Okey, itu antara contoh untuk kita menyaring maklumat dalam project brief. Baik, seterusnya kita pergi kepada 3.1.5, aplikasi project brief dalam bentuk jadual dan lakaran. Okey, sekarang kita nak tadi kita menyaringkan maklumat dalam project brief. Sekarang kita aplikasikan project brief dalam bentuk jadual dan lakaran. Yang pertama kita kena buat jadual dulu. Itu jadual ini ya, jadual 3.4 ni contoh jadual aplikasi project brief ya. Okey, yang pertama atas sekali mestilah ada tajuk. Contoh tajuk sini bakul seberguna. Jadi yang pertama kolom yang pertama saya kena letak tajuk projek dulu. Tajuk mesti yang di atas lah supaya orang tahu apakah jenis produk ataupun perkhidmatan yang kita hasilkan. Contoh kita kata tadi bakul seberguna. Jadi produk yang kita nak hasilkan ialah bakul seberguna. Okey, kemudian apakah kegunaan produk ini? Kegunaan dia untuk membawa barang bersaiz sederhana, boleh digunakan sebagai bekas simpanan barang. Dan di manakah produk ini akan digunakan? Iaitu di rumah ataupun di tempat yang sesuai. Okey, ini contoh jadual dia. Baik, seterusnya B ialah gambaran keseluruhan projek. Gambaran keseluruhan projek yang merujuk kepada siapakah yang akan menggunakan. Siapa yang akan menggunakan produk kita. Contohnya sasaran kita tadi ialah suri rumah. Tapi bukan setahunya suri rumah saja. Orang sesiapa yang berminat, pengguna-pengguna lain yang berminat untuk membeli produk kita juga boleh menggunakannya. Okey, apakah tujuan produk ini dihasilkan? Iaitu memudahkan pengguna membawa barang atau sebagai tempat bekas simpanan. Dan adakah produk ini diperlukan oleh pengguna? Ya, amat diperlukan. Okey, bagaimana produk ini digunakan, dipersembahkan? Dipersembahkan dalam pelbagai warna. Okey. Baik, seterusnya C, reka bentuk produk. Okey, ini kita kena lihat kepada yang kita dah belajar di bab 1 dahulu, iaitu apakah elemen dan prinsip reka bentuk yang digunakan. Okey, elemen iaitu size, warna dan bentuk. Prinsip ialah keseimbangan, pengulangan contohnya lah. Okey, apa-apa elemen dan prinsip yang kita gunakan kita kena catat di dalam jadual aplikasi project brief. Dan seterusnya, apakah kriteria reka bentuk yang ingin diterapkan? Kriteria yang ingin diterapkan ialah fungsi yang pelbagai. Okey, contoh bakul tadi fungsi dia boleh menyimpan barang, simpan pakaian dan sebagainya lah. Dan adakah produk ini inovasi daripada produk sedia ada atau produk yang baru dibangunkan? Inovasi yang terdapat pada produk ini ialah pelaras saiz bakul.
Okay, ini inovasi ni maksudnya suatu yang baru lah yang kita reka. Contoh bakul sebelum ni memang dah ada bakul kan, tapi ada setengah bakul sebab bakul yang sebelum ni dia tak ada pelaras saiz bakul. Jadi ini bila kita cipta pelaras saiz bakul, jadi itu maksud dia sesuatu inovasi baru yang kita cipta. Okay. Baik, seterusnya di perancangan dalam pengurusan projek. Okay. Yang pertama, pembahagian kumpulan kerja. Pembahagian kerja kumpulan. Contoh, pembahagian kerja kumpulan, jadual kerja dan kos pengeluaran dinyatakan dalam kertas kerja. Nah, jadual kerja, kita ada kos pengeluaran, kuantiti penghasilan. Okay. Seterusnya ialah E, analisis kajian reka bentuk dan pasaran. Okay, bagaimana kita buat analisis? Yang pertama, kita membuat perbandingan dari segi fungsi, persembahan, tujuan pasaran, kuantiti, kualiti, kos dan jangka masa. Okay. Sebelah kanan ni contoh jadual perbandingan. Di sini ada dua bakul. Bakul yang warna merah ni, dia ciri-ciri dia di sini dia katakan menggunakan bahan kain bertukar berat jika basah, kos pembuatan lebih tinggi. Okey, ini analisis yang kita buatlah. Kita boleh gunakan kita panggil sebagai SWOT analisis. Kita kena pasti kelebihan, kelemahan, peluang dan juga ancamanlah kepada produk yang kita nak hasilkan. Okay, seterusnya bakul warna biru yang kedua, dia menggunakan bahan plastik, dia ringan, kos pembuatan rendah. Jadi di sini kita buat perbandingan dengan produk kita dengan produk yang sedia ada di pasaran. Okey. Adakah produk ini akan mendapat permintaan di pasaran? Okey, sudah pasti kerana produk ini mempunyai rekaan yang berinovasi dan sesuai dengan fungsinya, ya. Sudah pasti kita hendak menghasilkan produk yang mendapat permintaan di pasaran. Okey, F. F ialah lakaran ideal. Bagaimanakah rupa bentuk produk dalam bentuk 2 dimensi, 2D dan 3 dimensi. Okey, sekarang kita kena buat lakaran dia. Kita dah analisis semua bermula daripada tajuk dia, gambar dia, keseluruhan projek, bagaimana reka bentuk produk tu, bagaimana perancangan dalam pengurusan, bagaimana dan akhir sekali baru kita lakar. Lakar dalam bentuk 2D ataupun 3D. Lakaran produk menggunakan lakaran isometrik yang mempamerkan tiga bahagian pandangan dalam bentuk 3D. Lakaran unjuran ortografik mempamerkan pandangan 2D. Okay. Nanti cikgu akan bagi contoh bagaimana lakaran 3D dan lakaran ortografik 2D. Okay. Dan akhir sekali penghasilan mock-up. Okay. Bahan dan peralatan yang diperlukan untuk menghasilkan mock-up. Okay, mockup ni dia macam prototype lah kepada produk yang kita nak hasilkan. Okay. Jadi bahan yang kita gunakan untuk menghasilkan mockup untuk produk kita ialah contohnya seperti menggunakan kertas, mounting board, gam pelekat, panas, penyedut minuman, pembaris gunting, pisau pemotong, cutter dan sebagainya. Okay. Masalah mockup ni bukan produk akhir lah. Ini sebagai prototipe ataupun contoh saja. Okey, baik. Ini contoh lakaran idea tadi yang cikgu sebut tadi. Yang F ni, lakaran idea. Yang sebelah kiri ni, kita ada pandangan atas, pandangan hadapan, pandangan sisi. Ini adalah lakaran unjuran ortogon. Dalam bentuk dua dimensi. Iaitu kita ada pandangan atas, hadapan dan sisi. Okey. Dan yang di sebelah kanan barulah lakaran 3 dimensi ataupun lakaran 3D. Okey, kita boleh lihat bentuk dia. Contoh di 3 dimensi. Kita boleh nampak dari tepi, atas, depan, belakang. Kalau 2 dimensi, kita hanya contoh kalau saya buat macam ni, kita hanya nampak depan dia saja, itu 2 dimensi. Bila kalau kita nak pandang lihat pandangan sisi dia, kita alihkan dia ke sisi. Ini dalam 2 dimensi. Kalau 3D,
dan sekaligus boleh lihat dia dalam bentuk atas, depan, sisi. Okey. Baik, itu saja video daripada cikgu hari ini. Nanti cikgu akan sharekan latihan di dalam grup WhatsApp. Jadi pastikan semua orang baca nota yang cikgu beri dan video yang dan tonton video yang cikgu kongsikan ni ya. Baik, okey, itu saja daripada cikgu. Sekian, terima kasih.